Emma, memu berburu kalle, lehdan ledo. Niu berburu kian memu aman jepna maniki. Ma per niu yatte ausru memu di. Ma guru cinciu mata de ausru memu di. Ni inti kau cinti mea, adu kau cinti mea. Niu madra na filla lupa sunte, niu na alkari gina na ilik dia na gina na tau. Package package ni na almulu khayal lu betkon atla memu aman. Yere wal somul betkon kesi aman baduk tu nama. Ma kastal jiu tu lu memu baduk tu nama. Niu kiam batin nama. Niu wacin na Chandra Bala na nirit swete si. Iya apa tak gersiar nyawu? Iya apa tak nirit swete? Inko kaya apa tak gersiar tau? Memu atla gada ma wakur tak gerba dukun ini ya mas samsar memang jelas konsen tau. Nada madjal ma fair itu ausur memandi. Memang rajkamul aja nama. Yeda memi atla walu vote le mantau wasamu vote le samu potam. Anta war ke niya memang sayang jelas nawa. Iya sayang jelas nawa. Pinchin istana anta. Icha jelas tau. Current bi aku aja. Pinchin ini led. Run run pinchin ini lada. Icha led. Ni kille undi. Icha. Ille le aku tiang road round kan lah. Road le pandu kan lah. Ma memang. Ille le aku netla. Ya. Mi raite. Yesu room le pandu kan lah. Memang itu gurcil le pandu kan lah. Leda road le pandu kan lah. Part para le pandu kan lah. Miri cina mana asli punya mata gede mana, mian kerja pada nilam mian kat kono mu, mian munda tu gua ni khadi karam leh dan, ni yang me, ni bicara dia me, karena bilik pensu tu nau, kaya guru pensu tu nau, ani pensu nau, ini kaya ni bicara dia, bilal biar munda ya sana tau, wak nela ya sana, wak sama sama ya sana, mana asal ke leh tu, karena bilik kau cinti, mi jadi undi, mi kasih undi, anti ya munda guru tau, utah betul jangan munda lah. Utah betul ganda munda lah, ni wacca munda lah, ya mula tu ni tak gerah. Utah betul matra munda lah, ni wak kurupal ya kuda tu. Ya mana matra matra tu nama tali. Ada sampasuna, ira sampasuna. Ka, jawab dah sulu ke awal lah, ya melu ke awal lah. Pia, ada piaki jantan ya, piaki jual di sekolah leda ma. Ni di sekolah tu na piaki tu, piaki di sekolah ni. Kar lemil kar di sekolah tu na. Wak kar itu berdu na, wak kar dia berdu na. Wak tu kau gitu, mak tu kau gitu, ni kau gitu. Ya, aku kuda je. Mata le, kar pula agi berdu ni dia mai mana yang cutle. Ayam mana maklum cuma tak ada, adik kau mau urut cina. Maka ada adik kau mau urut cina ro. Maklulari mana tak ada adik kau mau urut cina ro. Memang mana niat kita cinti ba. Memang buru-buru kelar kau cinta nama maklul itu ni pertama cinti ba. Ya mana ayam pun kau cari genti ba. Ni kau cari genti ba. Maklulin cari ayam ni. Makin cuma pernah ni cepat lah. Makin lari.